wabarakatuh dan salam Malaysia Madan. Sayang kumbang mencari makan terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan moga diiring rustu ilahi. Selamat datang kami ucapkan ke Majlis Simposium Pembangunan dan Anugerah Pembangunan Negara Tahun 2025. Ya amat berhormat Datuk Sri dan hadirin sekalian Majlis ini diadakan bertujuan untuk mengiktiraf usaha serta komitmen kementerian jabatan dan juga agensi kerajaan dalam memastikan kejayaan pelaksanaan program dan projek pembangunan ini selaras dengan usaha untuk memacu pencapaian rancangan Malaysia yang ke-12 ke arah meningkat kecekapan pelaksanaan serta pemantauan program dan projek kerajaan dan seterusnya meningkatkan sinergi di antara agensi pusat dengan semua kementerian. Selain itu, majlis ini juga merupakan tanda aras amalan pengurusan program projek kerajaan yang dilaksanakan dengan baik mengikut prinsip tata kelola dan memberi manfaat kepada rakyat. Tema tahun ini ialah merakyatkan pembangunan madani Ia menggambarkan hasrat pelaksanaan anugerah pembangunan negara APN untuk mengiktiraf sumbangan program dan projek pembangunan yang mendukung pencapaian aspirasi Malaysia madani dan akhirnya memberikan manfaat kepada rakyat Malaysia Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah SWT pada pagi yang mulia ini kita dapat bersama-sama di dalam Majlis Anugerah Pembangunan Negara bagi tahun 2025. Pada kesempatan ini, saya ingin merakamkan setinggi perhargaan dan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Datuk Yang Amat Berhormat tuan Anwar Ibrahim Perdana Menteri di atas kesudian meluangkan masa untuk hadir dan seterusnya menyempurnakan Majlis Anugerah Pembangunan Negara tahun 2025 ini. Kehadiran Datuk Seri sememangnya menyuntik semangat dan menjadi lambang sokongan terhadap agenda pembangunan negara. Terima kasih juga saya ucapkan kepada Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri, Yang Berhormat untuk Menteri Kabinet dan Ketua Ketua Jabatan. Saya juga menyatakan penghargaan kepada semua kementerian, jabatan dan agensi atas komitmen dan dedikasi yang tidak berbelah bagi dalam menjayakan agenda pembangunan negara. Yang Amat Berhormat Datuk Seri dan hadirin yang dihormati, dalam konteks pengurusan program dan projek pembangunan, nilai-nilai amanah, luhur dan islah serta arif adalah amat kritikal. Nilai amanah dalam menguruskan setiap sen peruntukan rakyat memastikan ia dibelanjakan dengan penuh integriti tanpa kecerisan. Dengan niat dengan nilai luhur pula adalah memuliakan perkhidmatan dengan komited iaitu komited sepenuhnya terhadap kualiti dan jadual pelaksanaan projek. Seterusnya dengan mengamalkan Islam iaitu budaya menambah baik, penambahbaikan yang berterusan, berani mengubah proses lapuk dan mencari keadaan baru yang lebih cekap dan seterusnya arif iaitu bijaksana dan berpengetahuan terutamanya dalam mengadaptasi teknologi terkini untuk memacu kejayaan projek. Seiring dengan kemajuan teknologi global, kita perlu sentiasa memperkemas mekanisme kawalan dan pematuhan serta kaedah penyampaian yang berkala. Teknologi seperti kecerdasan buatan (AI) dan analitik data, building information modeling dan augmented reality (AR) serta perisian pengurusan projek berasaskan cloud kini mempelopori dalam pengurusan projek di seluruh dunia. Oleh itu perubahan proses kerja kerajaan yang lebih anjal Kolaboratif dan adaptif amat diperlukan seiring dengan perubahan semasa Hadirin yang dihormati Kerajaan juga sedang giat meneroka penggunaan teknologi masa hadapan seperti blockchain Untuk meningkatkan ketelusan dan kecekapan penyampaian perkhidmatan awam sedia ada Pada masa yang sama, kita perlu bersedia menggunakan post-quantum cryptography kip EQC yang melindungi masa depan serta komunikasi digital dari ancaman cyber yang bakal tiba. Pelaksanaan kedua-dua teknologi ini dalam sektor awam mempunyai cabaran yang sangat berbeza kerana data kerajaan adalah sangat sensitif seperti data kesihatan dan data peribadi warga negara. Reka bentuknya mesti dibuat dengan teliti untuk memastikan data ini tidak terendam. Walau mana pun saya yakin bahawa warga Perkhidmatan Awam adalah berjaya, berdaya maju dan tangkas dalam mengatasikan teknologi baru. Di samping itu, kolaborasi strategik dengan pihak swasta dan badan-badan antarabangsa terus dipergiatkan bagi menafaatkan kepakaran dan sumber bersama demi memacu perubahan ini. Yang amat berhormat Datuk Seri dan hadirin yang dihormati, Tahun 2025 merupakan tahun terakhir dalam perjalanan kita di bawah rancangan Malaysia ke-12. Justru itu adalah ini adalah masa yang terbaik untuk kita merenung kembali segala usaha yang telah kita curahkan bagi mencapai setiap sasaran dan aspirasi yang digariskan. Kita juga telah menempa pelbagai pencapaian kita juga telah menempa pelbagai pencapaian inisiatif berteraskan rakyat seperti Sejati Madani, Santuni Madani, Sekolah Angkat Madani, Kampung Angkat Madani dan Sejahtera Madani yang terus menyentuh kehidupan segenap lapisan masyarakat. Sebagai contoh, program Sejati Madani yang dilaksanakan bertujuan membina ekonomi komuniti telah dimanfaatkan oleh 9,655 kumpulan komuniti di seluruh negara. Daripada jumlah itu sebanyak 590 juta telah diperuntukkan bagi tahun 2024 dan, dan 600 juta telah diperuntukkan untuk tahun 2025 Pelaksanaan program ini dibahagikan kepada 5 sektor iaitu pertanian dan makanan, jahitan dan kraftangan, herba dan kesihatan, pelancongan dan hospitality serta aktiviti hijau dan kita semula yang dilaksanakan melalui penyaluran geran peruntukan sehingga RM100,000 kepada komuniti yang layak Sejahtera Madani pula merupakan inisiatif meningkatkan taraf sosioekonomi isi rumah yang tersenarai dalam sistem e IKC Inisiatif ini dilaksanakan melalui pendekatan Board of Nations untuk maklumat hadirin, sehingga 30 Oktober 2025, tabung kesejahteraan rakyat telah mengumpul sebanyak 64 juta daripada 29 rakan strategik bagi pelaksanaan program ini untuk kampung akad madani sebanyak 219 kampung terlibat dengan 603 skop program meliputi naik taraf dan baik pulih infrastruktur sedia ada membina baru infrastruktur bekalan sosial dan pendidikan bekalan elektrik peningkatan capaian telekomunikasi. Bagi tujuan itu, sejumlah 177 juta telah diuntukkan. Bagi sekolah angkat madani pula, sebanyak 915 buah sekolah telah terpilih dengan peruntukan keseluruhan berjumlah 34.63 juta. Daripada jumlah tersebut, 720 buah sekolah adalah di bawah padanan korporat dengan peruntukan sebanyak 17.23 juta. Kini kita bersedia melangkah ke Rancangan Malaysia ke-13 yang bertemakan Melaka Semula Pembangunan. Untuk tempoh 2026 hingga 2030 ini, saya menyeru seluruh pejabat awam agar sentiasa membuat persediaan yang rapi dan kita perlu menjadi lebih takas dan inovatif dalam menggembleng segala usaha untuk menjadikan lebih 120 strategi dan lebih 600 inisiatif yang digariskan. Belanjawan 2026 yang diumumkan oleh Yang Mahat pada, pada Perdana Menteri pada 10 Oktober yang lalu Jelas menunjukkan komitmen kerajaan untuk membantu rakyat tanpa menambah beban hutang negara Sambil meletakkan asas yang kukuh untuk pertumbuhan ekonomi yang kepanjang yang eksklusif dan mampan Secara umumnya, prestasi pembangunan bagi tahun 2025 adalah kurang memberangsangkan dan memerlukan lebih banyak penambahbaikan. Dari jumlah peruntukan yang dipinda sebanyak 85.87 bilion melibatkan 9524 projek, sebanyak 6.4 bilion telah dibelanjakan dengan purata nasional sebanyak 74.56%. Daripada jumlah ini, hanya 16 kementerian sahaja yang berjaya melepasi tahap purata nasional, manakala 11 kementerian lagi masih belum mencapai tahap tersebut Justru itu saya meminta agar setiap KSU dapat menggandakan dapat mengadakan mesyuarat Majlis Tindakan Pembangunan Kementerian MPPK seperti yang dijadualkan dalam arahan nombor 1 tahun 2020. Saya juga meminta agar pihak JKR dapat melihat dan mengkaji semula kaedah pelaksanaan projek fizikal agar agar dapat dilaksanakan dengan lebih pantas dan berkesan. Yang Amat Berhormat Datuk Seri dan hadirin yang dihormati sekalian Anugerah Pembangunan Negara merupakan medan pengiktirafan tertinggi kepada Kementerian, Jabatan dan Agensi atas kecemerlangan dalam pelaksanaan pro program dan projek pembangunan kerajaan Untuk makluman hadirin, pengajuran tahun ini mengetengahkan 6 kategori iaitu Anugerah Prestasi Pembangunan Terbaik anugerah pengurusan industrial industrialized building system terbaik dan anugerah penilaian outcome. Satu anugerah utama iaitu anugerah pembangunan negara adalah pengiktirafan kepada kementerian yang cemerlang dalam ketiga-tiga aspek pengurusan sama ada dari sudut penggunaan teknologi binaan, pencapaian outcome dan juga pelaksanaan program. Buat pertama kalinya pada tahun ini, diperkenalkan dua anugerah baru yang melibatkan komuniti iaitu Anugerah Kampung Angkat Madani dan Anugerah Sejati Madani. Anugerah Kampung Angkat Madani disampaikan kepada Kementerian atau Agensi dan Kampung Angkat yang melaksanakan projek berimpak secara holistik dalam meningkatkan kesejahteraan hidup masyarakat setempat. Anugerah Sejati Madani pula adalah untuk mengiktiraf komuniti yang menunjukkan lonjakan pendapatan menerusi projek yang mampan bagi membantu meningkatkan sosioekonomi komuniti. Para hadirin yang saya hormati sekalian, izinkan saya mengutip semula ucapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semasa pembentangan belanjawan 2026. Pembelajaran pembangunan ini yang diperuntukkan bukan sekadar angka tetapi cerminan iktizam kerajaan untuk melabur dalam projek-projek berimpak tinggi. Setiap ringgit yang dibelanjakan adalah pelaburan strategik untuk masa depan. Setiap penjimatan yang diperoleh bermakna lebih banyak dana untuk kebajikan kos sara hidup dan pelaburan prasarana rakyat yang berkualiti. Sebelum mengakhiri ucapan, saya sekali lagi mengucapkan setinggi tahniah dan terima kasih kepada semua penerima anugerah yang bakal diumumkan sebentar lagi. Kemenangan tuan-tuan dan puan-puan bukanlah sebuah penamat Sebaliknya ini adalah satu pengiktirafan Yang harusnya menjadi pendorong untuk terus istiqamah Dalam amanah dengan cemerlang pada masa hadapan Sekian wabillahi taufiq wa hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jaga persekitarannya dan menjana pertumbuhan dalam pelbagai bidang tapi selalu kita kena ingatkan kerusakan yang berlaku adalah bila kita abaikan nilai manusiawi negara boleh berbangun dan tidak mungkin bertahan negara mungkin ada khazanah dan lipahan rezeki yang jenuh tetapi tidak akan menjamin keadilan dan keselesaan melalui pengagihan sistem yang adil sebab oh, itulah um, saya ambil kesempatan ini sekali lagi untuk menyatakan pergerakan pergerakan gerakan awam SN, KPP dan Tentangkan yang juga diselamatkan oleh KPIC kerana kita menjalankan beberapa kegiatan tambahan untuk mengingatkan kita bahawa membangun itu membangun manusia seutuhnya bermakna ada empati keprihatinan terhadap golongan yang paling rendah darjatnya dari segi duniawi dan kebenaran yang mampu kita tambah tetapi jangan ditinggalkan aspek nilai pada kampung Madani, Sekolah Madani, sejati Madani. Itu sentuhan Madani itu datang mengingatkan satu kerangka. Kita tidak semestinya baru semua kita turun ke daerah, semua kita balik kampung. Tetapi bila ada rencana yang lebih tersusun, sistematik arah supaya kita meneliti permasalahan yang akar umbi itu berbeza daripada mesyuarat saya baru selesai dari majlis tenaga negara tentunya cabaran uh, fokus kerja kita itu terlalu besar national, regional, international agenda uh, energy transition uh, ASEAN, Power Grid, yeah. Undersea Cable dari Sarawak itu terlalu besar untuk kita renung dan bukan tempat yang kemudian nak fikir pasal kampung angkat tapi kalau kita hanya sibuk soal itu ada anak-anak berlaku disconnect sementara ini diperlukan maka kita sentiasa diingatkan untuk juga turun uh, ke bawah tetapi yang juga utama dalam konteks ini Kita sendiri sensitif dalam memberi menyampaikan anugerah-anugerah pembangunan ini Ialah untuk mengingatkan bahawa Harus ada usaha tambahan Seperti kita katakan productivity paradox ya. Apa dia usaha tambahan? Apa lagi yang harus kita kerjakan? Ya. Tadi di perimpunan BPM bulanan saya sebut tentang keperluan kita sentiasa uh, merasa tertekan um, untuk memperbaiki ya uh, untuk meningkatkan usaha kita untuk memberi makna kepada kesan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila minta menyempurnakan menjadikan kerja kita tu amal kita cemerlang Itqad fil amal ya. Itu bukan saja pada slogan Selain for excellence kita dah dengar Daripada Peter Drucker uh, Tahun 70-an sampai sekarang Tapi uh, Besaran itqad fil aman Dalam hadith Nabi Muhammad SAW Itu besaran yang sebenarnya menyentuh Hati nurani kita Mengentuk hati kita Apakah kita lakukan Yang sebaiknya Apakah dengan pangkat, darjat, anugerah, pingat, hadiah, jabatan yang tinggi itu sebenarnya telah kita tunaikan amanah itu dengan sesungguhnya. Beberapa orang yang boleh diangkat sebagai KSU, atau Ketua Jabatan, KSN, Paling Perdana Menteri. Apakah kita lakukan sebaiknya, seikhlasnya, Sebersihnya dan apakah kita berikan niatan ideal yang benar-benar mampu mengangkat negara ini dan juga membela nasib yang tersisih terbiar atau terpinggir. Jadi semua isu-isu yang terkait dengan isu nilai isu pertanggungjawaban isu yang kita sebut dalam Al-Qur dalam asakan keberdiri kita dalam ayat Al-Quran dari wa nafsi wa ma ya, jiwa yang mudah bersihkan pagi tadi sekarang nak rumuskan saya mengatakan kita bersyukur kepada Allah SWT semua angka kepada data terakhir ini sangat membanggakan Alhamdulillah ya, pelaburan tertinggi pengangguran terendah ringgit terkukuh atau prestasi terkukuh di Asia ini jangan kita andaikan sesuatu yang mudah negara Malaysia ini bukan negara besar ekonominya dan penduduk itu tidak sederhana tetapi telah mencapai sesuatu yang baik. Eh, kerana negeri ini aman, kerana politiknya stabil, kerana kerja dia sebagai satu pasukan, kerana hubungan pimpinan politik dan pejabat awam itu kemas dan rapat dan kerana pelaksanaan itu kesan itu Alhamdulillah dia sampaikan tetapi apa cabarannya Jangan butuhkan apa yang dibina. Ini tanggungjawab kita Jangan buat andaian bahawa ini akan kekal Dan bagi tidak Jadi soal Kesatuan kita Kestabilan kita Dan cabaran kepada kita Di semua peringkat Bayangkan kalau kita dapat tarik Setengah juta Tidak semuanya Kata setengah juta pejabat awamnya to satu at we have this mandate, not only to save but to strive to ensure that Malaysia will emerge as a great competitive nation in this region. Just imagine for once, half a million people suddenly rise tomorrow morning and say, enough, enough, enough of excesses, corruption, abuse stupid, silly, political, polemic, based on race, based on divisions and hatred, and let us build ourselves, our family, our nation. We do such a thing. Wallahi al-azim, karo adra samaan itu, you, saudara agam akan satu kebangkitan rakyat dan kesedaran dan kejayaan negara yang tidak dapat di oleh boleh bagaimana dengan saya menang keyakinan kerana saya lihat ada keagahan itu ya. dan saya lihat kejauhan awam semangat mereka, sikap mereka mulai tahun 2022 2022 banyak yang lagu-lagu saya paham ini yang betul memanggang sekian lama mana dia tahu tapi kita sabar kita bincang, kita tunjuk kasih kita kesungguhan kita dan saya sediakan peringatkan agar-agar jalan jemaah kita win them over, convince them dan Alhamdulillah saya bukan nak sebut di depan KSN dan Rakan Saya bangga bekerja dengan pasukan Tawar Karena kesungguhan saudara menjadikan ya, keluarga kita, negeri kita, negara kita Sesuatu yang lebih baik daripada sekarang Dia tidak mudah tentunya Tiap hari kita akan ya terdedah, ter ter terjebak dengan masalah bangun dan sebagainya itu biasa, lazim hidup manusia ini dah asam garam hidup tetapi sesuatu yang cukup meyakinkan ialah ya. Karena saya lihat problem kita itu cuma di beri sambutan dan kesungguhan. Saya pantau bapaknya macam kampung angkat mana ni sejati madani saya lihat dia setengah-setengah tu bergelut sungguh dia bukan minyak bilik sambil lewat. datang sekali-sekali tu tidak dia jadi ada manusia dia kalau dia tersentuh hati nurani dia terketuk pintu hati dia terbesar ini. they will perform miracles so daripada pertama mehak saya datang untuk menetakkan temo que